cantiknya rambut aku ni. Alright lah, murid-murid, cikgu nak bincang ke sekolah kita yang cikgu bagi semalam. Semua buat tak? Eh, kamu Syafiq, buat ke tidak? Tak buat. Bleh. Apa? Kamu tak buat? Kenapa? Sebab cikgu ni bukannya bapa saya. Kalau cikgu bapa saya, dah lama saya buat. Ha? Lagipun kerja sekolah tu. Di dunia ini tenang aja. Mungkin dia bukan milikmu.